Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullah, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad faza al-muttaqun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Sidang penonton yang saya kasih sekalian, dalam satu hadis Nabi SAW yang mulia, Nabi ada sebut kepada kita, kurangkanlah kita daripada bercakap selain daripada berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana orang yang banyak bercakap akan menyebabkan hatinya keras. Dan di hujung hadis tu Nabi sambung, Nabi kata, dan orang yang paling jauh dengan Allah adalah orang yang hati je keras. Sidang penonton yang saya kasih sekalian, dalam kehidupan kita, kita sebagai seorang ibu, ayah, bos, majikan, pekerja, rakan sekerja, kita tak lari daripada bercakap. Tapi persoalan yang kita nak muhasabah diri kita hari ini, kita cakap kita itu mengingati Allah atau tidak. Bukan kita kena berzikir 24 jam. Kalau boleh buat begitu, bagus, Alhamdulillah. Tapi kita manusia biasa, kita kena sedar kita manusia biasa, kita tak boleh buat begitu. Jadi apa yang kita boleh buat ialah kita cakap seperti biasa. Tapi macam mana percakapan biasa kita itu nak dijadikan zikir mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala? Contoh yang mudah saya boleh bawa. Kita berbual, kita bersembang, ada tak sering-sering kali kita mengaitkan perbualan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Kita mengatakan, Alhamdulillah kita berjaya buat, syukur Allah yang memudahkan segala urusan. Masya Allah. Itu adalah salah satu kalimah zikir. Dan sidang penonton, kalau kita sebut dalam perbualan kita berkaitan dengan makanan, contohnya, Masya Allah, sedap makanan ni, Allah bagi kita dapat rasa makanan ni. Tapi persoalan saya hari ini nak muhasabah kita. Hari ini bila kita cakap dengan kawan, kita cakap dengan majikan, kita cakap dengan rakan sekerja, kita cakap dengan ibu bapa kita, kita selit tak perkara-perkara yang boleh menyebabkan kita mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala? Dan andai kata kalau kita cakap benda yang sia-sia, saya pesan diri saya pesan kita semua, kalau kita bercakap dengan percakapan kita dan kita yakin kita ni banyak cakap, banyak gelak yang sia-sia, ingat, ini pasport Nabi bagi clear, kita berpotensi jadi orang yang hati keras. Dia kalau hati keras, Nabi tak kata apa-apa, tak apa. Persoalan dia, masalah dia, Nabi kata, problem dia, Nabi kata dekat akhir hadis tu, Nabi kata orang yang paling jauh dengan Allah adalah orang yang hati keras. Itu yang saya takut untuk diri saya dan kita semua. Saya lagi banyak bercakap, tapi saya tak tahu sama ada percakapan saya ini bermanfaat atau tidak. Saya punya mengharapkan, ya Allah, jadikan percakapan ini sebagai percakapan, sebagai satu kebajikan.
Macam mana dengan sidang penonton sekalian? Cakap kita lontarkan, kita sampaikan, mesti kena penuh. Cuba elakkan daripada kita gosip. Cuba elakkan daripada kita mengata. Cuba elakkan daripada kita mengumpat. Semua ini akan membuatkan hati kita keras. Dan orang hati keras, orang itu paling jauh dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedangkan kita sentiasa mengharapkan Allah dekat dengan kita. Untuk kita doa supaya Allah dengar. Ibu nak doa untuk anak, nak doa ibu makbul supaya anak berjaya. Anak nak doa agar ibu yang sudah pergi tidak disiksa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Suami nak doa untuk kebahagiaan keluarga. Majikan nak doa untuk kesejahteraan company dia, syarikat dia. Jadi semua orang memerlukan doa. Jadi kita mengharapkan Allah dekat. Tapi macam mana Allah nak dekat dengan kita dalam keadaan hati kita keras? Kategori orang yang Allah nak dekat tak ada. Cuba kita renung sekejap. Tanya diri kita, macam mana agak-agak kita nak buat untuk nak bagi jadi percakapan kita satu zikir yang sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulut kita mengeluarkan kata-kata, dia pasti menjadi saksi di akhirat kelak. Telinga kita mendengar perkataan kita, dia pasti menjadi saksi di akhirat kelak. Dan semua itu akan menjadi saksi dalam keadaan mengatakan kepada Allah, andai kata kita banyak bercakap, orang ini hati dia keras, dia jauh dari Engkau, wahai Allah. Adakah kita? Kita sama-sama muhasabah diri kita. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah memperbanyakkan percakapan selain untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sesungguhnya banyak bercakap selain daripada berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu adalah menyebabkan hati seseorang menjadi keras. Dan sesungguhnya sejauh-jauh manusia daripada Allah Subhanahu wa ta'ala ialah mereka yang berhati keras. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Sidang penonton yang saya kasih sekalian, salah satu yang Nabi doa untuk kita agar Allah melembutkan hati kita, agar Allah jadikan cahaya di dalam hati kita, agar Allah menjadikan ketenangan dalam hati kita. Sebab itu kita disarankan membaca surah Alam Nashrah dan juga doa untuk menenangkan hati kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shrah bil Qur'anil azim sudurana wa yassir bihi umurana wa 'adhim bihi ujurana wa wassi' bihi arzaqana wa nawwir bihi qulubana wa quburana wa qubur abaina ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa hdina siratakal mustaqim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim.